Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail dan hari ini kita ada DJI Spark, iaitu drone terbaru daripada DJI yang kini hadir dalam saiz mini. Menariknya, ia hadir dengan kawalan berasaskan gesture, jadi anda boleh menerbangkan drone ini tanpa sebarang alat kawalan dengan hanya menekan switch di bahagian belakang drone ini. Anda juga boleh melakukan beberapa gesture untuk menerbangkannya lebih jauh dan memanggil kembali drone ini ke arah anda. Ia juga membolehkan anda mengambil selfie dengan hanya membuat isyarat seperti membuat segi empat di bahagian hadapan kamera drone ini. Selain daripada kawalan berasaskan gesture, ia turut hadir dengan ciri-ciri pintar lain seperti quick shot yang mampu untuk menghasilkan video seperti rekaman profesional. Fungsi tap fly pula membolehkan anda menanda sesuatu objek dan membiarkan drone bergerak atau mengelilingi objek tersebut. Satu lagi fungsi pintar yang hadir ialah active track yang membolehkan drone mengikuti objek yang sedang bergerak. Menariknya, drone ini direka dengan hanya seberat 300 gram sahaja, memudahkan anda membawa dan menyimpannya di dalam beg. Dari segi keupayaan penggambaran, ia hadir dengan sensor CMOS 1/2.3 inci yang membolehkan pengguna mengambil gambar 12 megapiksel selain menawarkan rakaman 1080p dengan penstabilan gimbal 2 paksi. Ia juga turut membolehkan pengguna menerima paparan video HD sejauh 2 km melalui sambungan Wi-Fi secara terbina. Dari segi kelajuan, ia mampu menawarkan kelajuan sehingga 50 km/h ketika di dalam sport mode, di samping hadir dengan jarak VPS sekitar 30 meter. Dari segi ketahanan bateri pula, DJI Spark mampu diterbangkan sekitar 16 minit dan sebagai perbandingan, drone yang mempunyai ketahanan bateri tertinggi pada saat ini mampu diterbangkan sekitar 27 minit. Ia ditawarkan dalam dua pakej berbeza, bermula dengan pakej asas tanpa sebarang remote controller pada harga RM2,288. Tetapi bagi anda yang mahukan penawaran aksesori yang lebih menyeluruh seperti kehadiran remote controller, bateri, propeller tambahan, ia ditawarkan melalui pakej Spark Fly More Combo pada harga RM3,188. Jadi bagi anda yang berminat, ia ditawarkan dalam 5 pilihan warna berbeza seperti Alfan White, Sky Blue, Meadow Green, Lava Red dan Sunrise Yellow. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail, sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Sekian, terima kasih.